Akbar, Allahu Akbar. Wahai anak-anak, serukanlah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wahai bapak-bapak, wahai ibu-ibu, serukanlah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wahai adik-adik, abang-abang dan kakak-kakak, bangun, serukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wahai guru-guru, serukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wahai penjaga kantin, serukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wahai penjaga asrama, serukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wahai kan makhluk yang nampak tak nampak di seluruh bumi ini, serukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau dah Allah begitu besar pada pandangan kita, apalah ada pada makhluk. Kita membesarkan Allah untuk bertemu dengan Allah. Kita membesarkan Allah untuk mematuhi arahan perintah Allah. Kita membesarkan Allah, saudara-saudara, untuk melihat wajah Allah di akhirat nanti. Dan hanya manusia yang cemerlang saja yang dapat melihat wajah Allah. Apa perkataan keramat yang keduanya? Asyhadu an la ilaha illallah. Aku naik saksi tadi Tuhan yang disembah melainkan Allah. Waktu dia dapat degree nanti daripada Pro Chancellor-nya, asyhadu an la ilaha illallah. Waktu hari pertama dia melaporkan menjadi doktor pelatih di Kubang Krian ini, asyhadu an la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Tak ada makhluk yang patut disembah. Tak ada makhluk yang patut diminta disembah. Tak ada makhluk yang layak disembah. Hanya Allah Subhanahu wa taala. Di sekolah pun itu, di bilik darjah ke itu, tingkatan 1 pun itu, tingkatan 2 pun itu, tingkatan 5 ke itu. Yang ketiga, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku naik saksi sesungguhnya Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Saudara, kalau anak-anak ini mengabaikan kecemerlangan, saudara berhenti menjadi citizen umat Muhammad. Kalau ada ibu-ibu dan ayah-ayah tidak terlibat kepada program kecemerlangan ini, saudara sudah menarik diri untuk menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada guru-guru yang acuh tak acuh dengan program kecemerlangan ini, mereka telah memberhentikan diri mereka menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayang saudara, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku naik saksi sesungguhnya Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Sesungguhnya pesuruh Allah. Allah datangkan dengan risalah, dengan kitab yang akhir, risalah akhir, nabi akhir untuk umat akhir. Dan umat akhir inilah umat yang mula-mula masuk syurga. Umat Adam bukan umat yang pertama masuk syurga. Umat Nuh, umat Ibrahim, umat Yahya, umat Harun, umat Zakaria, Yahya, Isa alaihimussalatu wassalam. Umat mereka bukan yang mula-mula masuk syurga. Yang mula-mula masuk syurga anak-anak yang belajar di Lilbanat ini. Ibu-ibu, bapak-bapak yang ada confident kepada sistem Y ini. Kemudian surah disuruhkan apa lagi? Hayya 'alas salah. Ada kajian dibuat secara rambang oleh teman-teman di universiti dalam beberapa forum. Saya berforum dengan mereka. Dia kata di Malaysia ni, kalau ikut kajian rambang, tak ada 5% manusia yang mengekalkan sembahyang 5 waktu sehari semalam. Tak ada. Saya nak bagi tahu mak bapak, possibility untuk anak-anak kita maintain 5 times a day prayer. Where is the place? Here in this school. Inilah tempatnya. Anak-anak ini bukan malu kepada gurunya tidak sembahyang, mereka malu kepada Allah. Ini satu sistem yang sangat unik lah saudara. Hayya 'alas salah. Marilah kepada sembahyang. Satu-satunya ibadat yang diserahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah memilih memberikan ibadat ini kepada Nabi Muhammad tidak melalui Jibril alaihissalam. Satu-satunya ibadat
disampaikan terus oleh Allah kepada Nabi dalam peristiwa Isra Mi'raj di satu tempat yang namanya Sidratul Muntaha. Jibril tak boleh pergi tempat itu, hangus dia. Nabi Muhammad menghadap Allah penjadinya untuk menerima ibadat ini. Diulas oleh ulama, Allah saudara memberi salam kepada nabinya, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Bayang kehormatan yang Allah beri kepada Muhammad, kepada umat Muhammad. Kenapa penghormatan diberikan? Kerana mereka cemer tak kuat. Cemer. Nah, tengok bapak-bapak macam mana pula. Cemer. Oh. Selepas hayya 'alas shalah yang merupakan tiang kepada agama as-salatu imaduddin itu, barulah dikurniakan apa sebab kita berhimpun pada malam ini. Hayya 'alal falah. Marilah kepada kecemerlangan hakiki. Marilah kepada kecemerlangan hakiki. Artinya berjaya di dunia dan berjaya di akhirat. Anak-anak ni tuan-tuan jadi doktor di dunia, jadi engineer di doktor, jadi lawyer, jadi mufti-mufti ni, jadi bakal-bakal mufti, jadi ahli-ahli sastrawan, jadi ahli-ahli seni, ahli-ahli hebat. Pada masa yang sama mereka bertemu Allah sebagai hamba Allah yang dicintai oleh Allah. Jasadnya yang telah tidak bernyawa itu menggambarkan Allah menyanjungnya. Jasadnya yang dikuburkan, seluruh bumi, makhluk bumi, dalam bumi menyebutkan kepada Allah, segerakan dikuburkan manusia ini wahai Allah, aku cinta kepadanya. Hayya 'alal falah. Nantilah bila-bila saya datang ulas lagi tentang konsep al-falah ini. Tuan-tuan ada letih ke? Dok. Anak-anak ada letih ke? Hayya 'alal falah. Saudara-saudara, ada satu dua perkataan yang mesti diulang. Dalam Islam ni, kalau saudara lihat, kalau ada perkataan yang diulang balik, artinya terlalu penting. Dimulai dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selepas hayya 'alal falah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Sistem pendidikan yang unik di GIG ini, khususnya Ma'had Lil Banat dan Ma'had laki-laki, di bawah visi Tok Guru kita, nak melahirkan insan-insan agama yang mempunyai pandangan, vision, worldview yang luas, insan-insan profesional yang bukan melihat manusia daripada nafsu sarakah profesional mereka, tetapi melihat dunia ini sebagai alat untuk mengabdikan diri kepada Allah. Lain, tuan-tuan. Kenapa projek-projek besar gagal? Perwaja gagal, emas gagal. Kerana mereka tidak membesarkan Allah. Senang ada jawabnya. Pusing keliling pun kita akan jumpa jawapannya. Mereka gagal membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala. So itu, tuan-tuan mati besok, sebagian tuan-tuan lebih dewasa daripada saya. Kalau ikut hukum adat, tuan-tuan mati dulu agaknya.
Bayang tuan-tuan telah tutup mata, tak mungkin dibuka semula mata.